हाय यार इंसान सुबह डालने गिटार पा ब्लॉग वीडियो ना तो चंगा आउ जो ये वारियो आउ इमना यार नी मिजरांग खनी खाना बिया को खनी रचो डाल दे यार खनी खा को पा नी दिख पा नी मना दे राती का तो छोन जोक मो प्ले छोनी रहता था जोक उबटी बोन खाओ रंग मामा पुन खाना शिया दक्कना रहता था बिको सु कुंजोर जहाँ बब्या सिंगर खाने Kadu mian ikut kata kan tak perlu isi umat tengok. Oh, hari kat suai dek. Ya. Ansing ngai nun awet aja jadi periksa. Ini bo. Hei, bersih bo pasak sama di doa. Ansing ja. Ansing apa? Ansing ah. Ansing ayau. Ya, si hari dura hari mengai ya si kude. Oh, dura hari mana dura hari? Ya, de hari di. Oh, nak klim. Bunga muktuk di batel ya. Oh, tahu waktu deh mukting dia basta ya deh. Na tuh pun rumah? Na tuh rumah apa? Ah, tahu kan dalah dalah. Oh, arum erang rumah? Na rung arahan ni deh. Na rung arahan. Oh, tapi na tuh di rumja. Oh. Ya mandi kau ni boh river selalu boh kham kaya ni bide ya ya ya. Kasih jok bagan ni yang mana? Kham mandiri kat deh ba. Oh. River. River selalu boh bagan ni yang akan bide. China baru ni balo, China macam mana nampang? Macam China macam? Miku ah, miku macam apa? Mandi lah, river sal, river sal macam apa? Oh, cari cari ya, river sal apa? Ayo, muka apa yang muka? Ya ya, kasuk di muka apa yang di dalam? River sal macam apa muka? Donjara zakam pak kita jo. Sal dengan ni kemana? Awak ni baca untuk orang muka sah wacan sang jo. Kini rata mung awi runa ha. Ini. Tadi sekarang oh, aku siang pani. Mula thay tu nubuhor ni, ringi ni kene apa ni? Ya, mula. Tahu ringi ski kene apa? Ringi ni naro, ringi ni kuja. Yang angin lipo first point kene. Rujukan, rujukan. Mula rujukan, rujukan. Kadik asos mula yang lokal. Ambing ringi jakar padian. Ibu mo, sembilan lak pe. Aci, aci yang panas ini. Pak, mazal kan? Aci yang panas mula, we. Napa bau pun ni ma? Tengja wa. Pakai keluar kung atau if welcome kata le. Ah, sadka. Ni bomo babu kat semua. Hai, tu babu. Hai, dah kembali babu deh. Babu. Hai, dah kembali. Deh babu deh. Hai, dah kembali macam orang ko. War Xiongzhou. War Xiongzhou. Xiongzhou. Ah, Bunzhou.